Betul ke kita baru guna 10% daripada otak kita? Untuk mendengar dan melihat, kita menggunakan beberapa peratus daripada otak kita sahaja. Jika ditambah pula dengan menari, melompat, melari, kita pasti akan guna lebih daripada 10% daripada otak kita. Berikut adalah aktiviti otak sewaktu mengimbas kembali peristiwa lama. Terdapat 8 bahagian otak yang aktif. Sebenarnya, manusia menggunakan 100% bahagian otak setiap hari.